Hai, assalamualaikum. Saya Hairul Azrin. Saya Taufik Anabi. Saya Gamil Saifullah. Okey, di belakang kami ialah KD Tengku Abdul Rahman. Dan kami rasa sangat bertuah kerana pihak TLDM memberi kerjasama yang sepenuhnya untuk membenarkan kami melakukan pengambaran di dalam kapal selam. Dan secara tak langsung, kita tiga individu telah menjadi saksi bahawasanya kapal selam Malaysia ini berfungsi dengan sepenuhnya dan melindungi perairan negara. Jangan lupa saksikan Pascal The Movie.